Ni anak papa ni nak pergi sekolah. Papa rekod. Dia nak pergi sekolah eh. Dia dah siap nak pergi daftar sekolah tadika. sikat rambut dah. Dah. Cuba sikat rambut lagi sekali. Papa nak rakam. Macam tu ke sikat dia? Apa sikat macam tu? Oh. Hari ni 12/11/2013. Batuk lah papa sekali lagi. Papa batuk mesti goyang kamera. Papa batuk lah goyang-goyang kamera ni. So, Rania, Rania nak sekolah kat mana ni? Tadika. Tadika. Siapa nama cikgu? Ah? Ha? Kan dah cakap semalam. Teacher, nama apa teacher? Entah. You like it? You like? Yeah. Alright. What? Yana suka apa? What do you like most? Yana suka main mandi-mandi. Main mandi-mandi? Kat sekolah. Nanti ada jumpa kawan tak? Ada bila? Eh. Oh, okay, okay. Seronok tak? Suka? Suka sikit ke suka banyak? Sikit. Sikit je? Banyak-banyak. Okey, nak sekolah kena bawa apa? Beg lah. Mana beg, beg? Cuba tunjukkan papa beg. Tu? Cuba tunjuk. Tunjuklah, pergilah kemaskan beg. Siapa nak kemaskan beg Rania ni? Ni lah. Rania kena kemas sendirilah. Yelah, mana tanda dulu. Eh, mana lah kalau nak, dah lambat lah. Kita nak bawa apa semua Rania masukkan? Buk dalam bacaan. Buk kat tempat mana? Kat dalam beg lah. Bukan kat dalam. Sini lah. Situ nanti tak muat. Oh, okey, okey. Situ eh? Haa. Okay. Tak tahu apa lagi. Ni lebek tolak. Apa lagi bawa? Cepatlah kemas. Nanti nanti tertinggal nanti. Color eh? Kalau nak tak cat mana ni? Cat eh? Rania ambil kat cembok. Okey. Cembok. Kat mana masa cembok tu? Eh, tak tahu lah. Alah, Rania, papa ikut ke papa tunggu sini? Cepat. Sekejap eh. Apa tu? Ni lah tak jembok banyak. Nak tanya nak tanya banyak. Saya untuk tolak. Tu untuk apa pula? Nak letak air lah. Ya ke? Ya, tengok kata ni. Kan? Air ni nak buat apa? Okey, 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 okey. Faham, faham. Tak tahu pula. Tak tahu je. Okeylah. Cepatlah kita dah lambat ni. Cepatlah, nak tengok. Nak tarik tu kat sana. Ada kat sapa pula.
Cik Kanyon, dah jumpa dah? Nak letak apa ni? Letak colour lah. Letak colour kat beg ni? Tak tahu apa lagi. Manalah papa tahu? Tak tahu lah. Cepatlah, kita dah lambat ni. Kejap lah. Ha, mama dah habis dah. Aja tak sabar pula. Yang. I'm recording. She is kemasing. Preparing. Banyak ada dua teacher. Yeah. Ada dua teacher. Two teachers. Macam mana nak ikat? Nana pandai tak? Tak ada. Jadi ni lah. Ikat ni. Saya tak terletak. Aku tak nak rucak dia. Sian. Letak pen ni dalam beg plastik sampah. Tak kala. Letak dalam tu. Dalam ni. Krayon kan letak kat dalam tu. Satu lagi tu. Yang kotak warna putih tu. Sekolah buat ni beg plastik sampah. Macam ni malu je. Okey lah. Apa lah. Mama ni. Nenek buatlah, nanti papa tolong. Cepat sikit, kita dah lambat. Tolong. Nih. Ni letak krayon. Cium tolong. Nanti. Ini dah tinggal. Tak apa, nanti kemas lah. Kejap lagi kemas. Sebab apa? Tu tinggal lah, tak muat lah. Dah rosak. Ya, jadi dia lagi krayon. Krayon. Ha, iyalah, cik bagi krayon. Okeylah. Tak payah. Berat. Tak payah. Tinggal. Papa nak kerja. Ni tak.
Dayak ni sekarang sebab tu apa lagi? Itu pun tak tahu ke? Eh, tak payahlah. Ada pula nak bawa semua tu. Nanti nak kau papa macam mana? Haa lah. Nombor papa nak apa? Kan merana dah ada. Haa lah. Papa dah save lah handphone merana kan? Nombor papa. Tak buat lah. Nanti jatuh nanti. Handphone jatuh nanti rosak. Apa cak nak? Dalam. Kita tutup pintu tak payah bawa. Tu dah lama. Tu dah tosek-tosek.